Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bersama dengan saya lagi, Mr. Syed. Jom masuk ke kelas Mr. Syed. Jangan lupa share, like dan subscribe MrCikgu channel. #Ilmu yang diamalkan. Isi padu. Kenderaan yang manakah boleh mengisi lebih ramai murid? Bas sekolah ataupun van sekolah? Seperti yang kamu lihat, semestinya lah bas sekolah yang dapat mengisi lebih ramai murid. Sebab apa? Sebab bas sekolah lebih besar berbanding dengan van sekolah. Bas dapat mengisi lebih ramai murid kerana bas lebih besar. Oleh itu, isi padu bas lebih besar berbanding dengan van. Isi padu ialah besarnya sesuatu ruang yang dipenuhi oleh sesuatu pepejal, cecair atau gas. Isi padu diukur menggunakan alat pengukur dan dinyatakan dengan unit yang sesuai. Cuba perhatikan objek di bawah dan unitnya. Gambar yang pertama, isi padu susu kotak dinyatakan dalam unit mililiter atau ditulis ml. Okey, cuba tengok apakah kan isi padu minuman susu coklat tu? Dia tulis 200 ml. Isi padu air botol dinyatakan dalam unit liter atau ditulis L. Kalau dalam kotak kecil kita gunakan ml. Tapi kalau dalam bekas yang besar atau botol yang besar kita akan gunakan L, iaitu liter. Isi padu tangki air dinyatakan dalam unit meter padu atau ditulis M3. Apakah unit yang sesuai untuk mengukur isi padu cecair di dalam objek di sebelah? Ya, kita lihat ya, itu merupakan picagari untuk kamu makan ubat ataupun untuk cucuk kan sekarang kan, untuk cucuk vaksin. Okey, ada kuantiti tertentu saja yang diperlukan oleh setiap orang. Macam kamu makan ubat demam lah. Okey, kamu demam, so kamu perlu makan 5 ml sahaja ubat demam. So, picagari ini digunakan untuk menyedut ubat demam yang berbentuk cecair. So, tarik sampai 5 ml saja. So, unit yang sesuai kita guna adalah ml. Kemudian itu apa tu? Itu jak. Apa yang sesuai kita gunakan jak? Unitnya semestinya L liter. Dan gambar yang paling kanan sekali tu iaitu kolam renang. Kita akan gunakan meter padu iaitu M3. Mengukur isi padu kotak lohong. Okey, macam mana kita nak kira isi padu? Kotak lohong bermaksud kotak yang kosong ya, adik-adik. Bolehkah kita mengukur isi padu kotak lohong? Bagaimanakah caranya? Jom kita lihat. Berapakah isi padu kotak lohong ini? Okey, kalau kita ukur dengan pembaris 2 cm tinggi, yang ke bawah tu 2 cm juga dan yang ke belakang tu pun 2 cm juga. Jom kita lihat apa Cikgu Adam nak kata. Kita boleh mengukur isi padu kotak lohong menggunakan kubus 1 cm padu. Tingginya 1 cm, lebarnya 1 cm dan panjangnya 1 cm. Isi padu kotak lohong tersebut bersamaan dengan jumlah kubus 1 cm padu yang boleh memenuhi ruangnya. Kotak tersebut memerlukan 8 kubus 1 cm padu
untuk memenuhi lohong. Maka, jumlah isi padu kotak lohong ialah 8 cm padu. Adik-adik boleh selesaikan dalam buku aktiviti halaman 57. Mengukur isi padu kotak lohong. Kira isi padu setiap kotak lohong di bawah menggunakan kubus 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. Okey, jom kita kira. Okey, di bawah ini merupakan kotak lohong. Ini merupakan kotak 1 cm, kotak darab 1 cm darab 1 cm. Okey, adik-adik bilang ada berapa kotak 1 cm kat sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, maksudnya 6 kotak 1 cm darab 1 cm darab 1 cm ini boleh mengisi dalam kotak lohong. So, bilangan kubus yang digunakan ada berapa? 6. So, bermaksud isi padu kotak lohong ialah 6 cm padu. Okey, kita kira pula nombor 2. Okey, adik jangan keliru ya. Okey, ini lapisan yang pertama dan ini lapisan yang kedua. Okey. Kita kira. Okey. 1, 2, 3, 4. Hak belakang tu pun mesti ada 4 kan? So, 4 tambah 4 lah 8. Bahagian bawah ada 8 kotak 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. Dan atas pun ada 8 kotak 1 cm darab 1 cm. So, 8 tambah 8 bersamaan dengan 16. Okey. Okey, so isi padu kotak lohong ialah 16 cm padu. Okey, kita tengok nombor 3. Okey, tengok ini pun ada 2 lapis. Kita kira dulu lapisan atas ada berapa kotak 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bahagian atas ada 12 kotak. Bahagian bawah juga semestinya ada 12 kotak. So, 12 tambah 12 bersamaan 24. So, isi padu kotak lohong ialah 24 cm padu.